Tak patah bumbu tak pun. Tak, tak. Tak patah bumbu tak. Oh, tak patah bumbu kok. Oh, jago. Terima kasih jual, bang. Jago terbaik pun. InsyaAllah terbaik. InsyaAllah terbaik, ya. Ini supplier dari Sekinchan, ya. Baik, baik. Baik, baik, baik. Sabar, sabar. Awak nak, berapa dah awak sini? 7 tahun. Oh, boleh subah, hebat ni. Peniaga yang hebat ni. Bukan senang nak seraga sini 7 tahun. Lah. Jalan Patah Remis pun? Patah Remis Jeram. Patah Remis Jeram. Sampai 7 tahun lah berniaga kat sini. Sahabat lama saya dari Sami Hotel. Tengok jagung dia sangat-sangat kualiti, ya. Jagung madu. Ha, itu dia, ya. Datang support sahabat saya, tuan-tuan. Dekat mari. Jalan Pantai Remis. Terima kasih. Pintu masuk Jerang. Pintu masuk Jerang, eh? Okey, bye-bye.